Zaman ini pelbagai macam isu akan timbul fitnah dan yang menjadi target sasaran utama adalah daripada kaum muslimin, khususnya umat Islam terdedah dengan pelbagai macam dugaan dan ujian. Yang menjadi target adalah cara berfikirnya umat Islam. Bila mereka berfikir dengan bijak, berdasarkan dengan cara berfikirnya Rasulullah, dengan cara bimbingan Rasulullah, maka tidak mudah untuk diombang-ambingkan dengan orang di timur berkata sesuatu atau orang di barat berkata dengan sesuatu yang lain. Sehingga kita tidak menjadi objek mainan orang di timur dan di barat yang mengusik kemarahan kita pada setengah masa. Kalau dah reda, diusik balik untuk marah balik dan begitu seterusnya. Demikian yang kita diajar oleh Nabi SAW untuk tidak gegabah, untuk tidak gopoh di dalam menyikapi sesuatu, melainkan kita berfikir dengan fikiran yang waras, berfikir dengan fikiran yang matang, menyikapi sesuatu yang berlaku di hadapan kita. Ada kalanya kita perlu untuk tutup mata dan berpaling serta tutup mulut pun untuk merespon daripada apa yang dikatakan oleh fulan dan juga oleh Elan. Zaman ini pelbagai macam isu akan timbul fitnah dan yang menjadi target sasaran utama adalah daripada kaum muslimin, khususnya anak-anak muda, khususnya mereka yang suka aktif di dalam memberikan komentar di laman web di alam maya, Facebooknya, dengan pelbagai macam ruang untuk mereka mengungkapkan dan mengekspresikan apa yang mereka ingin ekspresikan. Pastikan ekspresi di dalam mengungkapkan kemarahan dan pembelaan kepada Rasulullah dengan cara berfikir yang waras, dengan semangat yang dipandu oleh syariah, dengan cabaran kepada diri sendiri. Kenapa kita marah kalau Nabi itu dituduh yang bukan-bukan? Kenapa kita mesti marah kalau keluarga Nabi dihina seperti itu? Sejauh mana kita kenal kepada Nabi? Sejauh mana kita kenal kepada ahli keluarga Nabi? Bagaimana rumah tangga Nabi? Jadikan itu motif untuk kita lebih dalam mengkaji tentang Rasulullah SAW, sehingga senjata mereka untuk memporak-porandakan umat Islam justru menambahkan maklumat, ma'rifat, pengetahuan umat Islam tentang nabinya orang Islam sendiri. Hakada yang perlu kita sikapi daripada isu-isu yang berlaku. Kita perlu untuk menjauhkan diri atau menyelamatkan diri pada krisis pemahaman, sehingga kita kalau berhadapan dengan sesuatu kita perlu pahami dulu, karena krisis dalam pemahaman ini akibatnya menjadi fatal kepada kita. Semangat ingin mempertahankan kebenaran tanpa panduan daripada bimbingan syariat tidak akan cukup hanya dengan semangat sahaja. Kesungguhan untuk membela kebenaran tanpa dipandu oleh syariat, cara pembelaan kepada kebenaran boleh menjadi fatal dan tidak tercapai kebenaran yang sedang dituju. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan rahmat yang Allah turunkan kepada kita pada malam hari ini adalah rahmat yang dapat membuka minda dan hati kita memahami syariat Nabi Muhammad SAW, yang memberikan kepada kita bimbingan untuk kita iltizam dan istiqamah dalam syariat Nabi Muhammad SAW. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberi hidayah kepada kita dan kepada orang umat Islam di mana saja mereka berada, dan kepada orang bukan Islam untuk mendapatkan hidayah dan masuk kepada agama Islam.